Salam. Ada orang yang bertanya pada saya, "Bang, bagaimanakah kita hendak membaca pantun itu dengan cara yang lebih baik? Apakah cara-caranya?" Pertama sekali, apabila kita bercakap tentang pantun ni, kita mesti sedar satu perkara yang penting, bahawa pantun itu adalah puisi. Puisi silam, tapi puisi lah. Ia sama seperti sajak ke, syair ke dan sebagainya. Dan kalau kita kaji uh, dalam sejarah kesusasteraan Melayu lama, apabila satu-satu puisi silam itu disampaikan, ianya tidak disampaikan dengan cara menulis dan dibaca secara senyap. Kunci penyampaian yang baik puisi silam ialah untuk memahami bahawa di waktu dahulu ianya disampaikan dengan cara ianya dilafazkan pada orang ramai. Jadi apabila puisi silam seperti syair atau pantun itu ditulis, dikaryakan, ianya perlu disampaikan dengan cara ianya dibaca atau dinyanyikan contohnya. Dan pantun itu bukan saja dikatakan sebegitu saja, tapi ianya juga diselipkan dalam lagu-lagu lama dengan berbagai-bagai cara. Tapi bagaimana kita nak baca pantun itu atau lafazkan pantun itu dengan baik? Pertama, jangan lafazkan dengan cara yang mendatar. Pantun itu perlu dilafazkan dengan lenggoknya. Lenggoknya dengan cara yang begitu merdu dan juga dengan cara yang begitu baik, sehingga ia tidak hanya menjadi pantun tapi menjadi satu umpan deria, umpan diri dan jiwa orang yang mendengarnya. Kerana pantun itu seperti mana juga puisi merupakan satu lantunan emosi kita. Jadi contohnya, kita tidak baca pantun macam ni. Kiri jalan, kanan pun jalan-jalan menuju ke Indragiri. Kirim jangan pesan jangan kalau rindu datang sendiri. Tak, bukan macam tu. Kalau macam tu, pantunnya terlalu mendatar. Pantun tu menjadi sesuatu yang begitu cemplang, kata orang Jawa. Tawar hibik, tidak ada keperisaan emosinya. Pantun itu kalau nak dilafazkan ada lenggoknya. Dan macam mana kita aturkan lenggoknya itu? Caranya ialah pada setiap kerat atau setiap barisan pantun itu kita perenggankan dia. Maksudnya kita bagi dua. Jadi contohnya, kiri jalan kanan pun jalan, tak dibaca begitu tapi dibaca cara gini. Kiri jalan kanan pun jalan, dibagi dua. Seterusnya, jalan menuju ke Indragiri. Lihat, setiap baris dibagi dua, diperenggankan. Jadi jadinya macam ni bila dah diperenggankan dan dilenggokkan penyampaiannya. Kiri jalan, kanan pun jalan. Jalan menuju ke Indragiri. Kirim jangan, pesan pun jangan. Kalau rindu, datang sendiri. Begitu. Kalau kita lihat, apabila pantun tu diselipkan dalam lagu-lagu lama, ianya pun diselipkan dengan cara itu, dengan cara ianya diperenggankan. Contohnya, tuai padi antara masa, esok jangan layu-layuan. Nampak? Ada keperengganan itu. Jadi apabila kita bacakan pantun, pantun itu disertakan dengan lenggok yang diperenggankan pada setiap barisnya. Jadi contohnya, ya, tinggi-tinggi si matahari, anak kerbau mati tertambat. Sudah lama saya menanti, baru sekarang saya mendapat. Nampak tak ada keperengganan pada setiap baris-baris pantun itu? Contohnya lagi, kalau pantun 6 baris, ya, 6 kerat. Apa diharap padi seberang? Entah dituai, entah kan tidak. Entah ke sana terbang melayang. Apa diharap kekasihnya orang? Entah bercerai, entah kan tidak. Entah kan makin bertambah sayang. Nampak tak keperengganannya? Jadi selalu apabila kita hendak menyampaikan pantun itu, sediakan diri kita dulu. Persediaan itu penting. Bila kita dah hafal pantun kita, kita cuba bacakan atau lafazkan mengikut keperengganan macam tu. Setelah itu kita lenggokkan caranya. Apabila kita lenggokkan penyampaiannya, maka pantun itu bila kita dengar dah tak lagi menjadi hanya pantun, tapi menjadi umpan deria, menjadi umpan jiwa. Orang yang mendengar tu tak hanya
dengar apa yang disampaikan, merasakan apa yang disampaikan itu di sini, tapi rasanya kena di sini juga. Itulah dia aspek penyampaian silam puisi Melayu ni. Apabila disampaikan, ingin ianya disampaikan supaya kesannya itu bukan saja di sini, tapi di sini, di hati, di jiwanya. Pantun itu begitu. Perlu ada keindahan dalam cara kita mengarangnya, dan juga perlu ada keindahan dalam kita menyampaikannya. Harap awak semua mencuba, dan pada yang bertanya itu, harap cuba dan praktis selalu. Terima kasih.